الله الله كريم طيب بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على حبيبنا وسيّدنا ومولانا محمد الكريم وعلى آله وعطرته وأصحابه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن حبيبنا وسيدنا ومولانا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبنا وسيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد أما بعد الحمد لله kita sama-sama mengucapkan terima kasih kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan limpah kurniaan daripada Allah dapat kita bersama pada petang yang berbahagia ini. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita rezeki yang berterusan untuk dapat kita mempelajari ilmu Allah Subhanahu Wa Taala, mempelajari Islam dan juga moga-moga kita akan dapat memahami hadis-hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Semoga semua yang kita lakukan ini diterima oleh Allah Subhanahu Taala dan semoga semuanya akan membawa kepada keredaan Allah, membawa kepada kita diterima oleh Allah. Kerana sesungguhnya di atas dunia ini, sebagaimana kata guru kami, Fadilatul Syekh Husri bin Husdi, sebenarnya waktu dunia ini adalah waktu yang sangat kritikal. Kerana kalau dilihat dari sudut penciptaan manusia, manusia itu sudah mula dicipta semenjak daripada zaman Nabi Allah Adam AS. Maknanya kita ini, umur kita sebenarnya sudah terlalu panjang. Umur kita sebenarnya, kita mula diciptakan oleh Allah Subhanahu SWT semenjak lagi, semenjak kita, semenjak daripada zaman Nabi Allah Adam AS lagi. Cuma ketika itu kita tidak uh, uh, berbentuk, kita bukan lagi manusia yang punya tubuh badan. Sebaliknya kita ketika sebaliknya kita ketika itu adalah merupakan uh, kita ketika itu adalah merupakan ruh semata-mata. Eh. Kita adalah merupakan ruh semata-mata. Dan para hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala daripada semenjak itulah kita mula diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kita mula uh, berpisah ataupun ber, berpindah daripada satu tulang sulbi kepada satu tulang sulbi yang seterusnya pada zaman Nabi Adam kita berpindah daripada Nabi Adam berpindah kepada anak-anak Nabi Adam dalam keadaan kita sudah pun wujud semenjak daripada hari alastu birabbikum semenjak daripada hari Allah Taala tanya kepada kita semua adalah subirabbikum bukankah aku adalah merupakan tuhanmu lalu kita semua sebut Bala. benar tidak lain tidak bukan ya Allah benarlah anda merupakan tuhan kami daripada hari itu lagi kita sudah pun wujud hari itu lagi kita sudah pun berada di dalam kategori makhluk Allah Subhanahu taala lalu bayangkan daripada zaman Nabi Adam kita terus diberikan rezeki oleh Allah terus hidup dari segi rohnya Sehinggalah akhirnya Allah Ta'ala mengizinkan sebahagian kita yang berada pada ayah Dengan sebahagian kita yang lain yang berada pada ibu Akhirnya bercantum dengan perkahwinan antara ayah dan ibu Lalu pada tarikh yang telah ditentukan oleh Allah, lahirlah kita Contoh, saya lahir tahun 1980 Daripada 1980, umur setahun, dua tahun, 2 tahun, 3 tahun Akhirnya katakan pada umur 15 tahun 95 lah katakan, umur 1995 Akhirnya saya pun menjadi seorang yang mukallaf bayangkan daripada umur saya 15 tahun sehinggalah saya akan dimati oleh Allah satu hari nanti agak-agak berapa tahun sangat agak-agak berapa tahun katakanlah saya mati umur 60 15 25 35 45 55 maknanya sekitar kalau saya mati umur 60 tahun maknanya sekitar dalam 45 tahun saja sekitar 45 tahun saya akan uh, dianggap sebagai seorang mukallaf ia akan dipertanggungjawabkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan hukum halal dan haram dengan perintah-perintah dan juga larangan-larangan lalu pada waktu yang di diizinkan di oleh Allah yang sudah diketahui oleh Allah saya tuan-tuan perempuan yang dirahmati Allah semua kita akan kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala akhirnya matilah kita katakan saya mati umur 60 tahun akhirnya setelah 45 tahun saya dipertanggungjawabkan dengan taklifan dengan hukum halal dan haram Akhirnya saya pun dimatikan oleh Allah. Lalu akhirnya saya akan sambung lagi kehidupan saya pada alam akhirat pula. Daripada alam kubur saya akan berterusan, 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 berterusan sampailah sampailah Allah Subhanahu Wa Taala mengizinkan untuk berlaku kiamat. Sambung lagi sehinggalah Allah izinkan untuk semua kita dibangkitkan semula. Kemudian kita dihisap. Moga-moga kita diselamatkan daripada hisap. Ya Rab, Kemudian kita akan ke syurga atau ada orang akan ke api neraka Allah SWT. Mari bayang, daripada zaman Nabi Adam sampai dah kita akan dibangkitkan semula daripada kubur kita. Dalam tempoh yang hanya Allah Ta'ala sahaja yang tahu. Entahkan 20,000 tahun, 30,000 tahun, 50,000 tahun. Entahkan 100,000 100 tahun. Umur kita. Umur kita. Umur roh umur kita. Tapi dalam tempoh katakan 20,000 tahun, 100,000 tahun, mungkin 200,000 tahun. Kita pun tak tahu bila berlaku kiamat. Katakanlah. Setelah berlalu daripada start kita hidup itu sampailah akhirnya berkiamat, letaklah, letaklah katakan, uh, letaklah, uh, du, uh, katakanlah 500 juta tahun. 500 juta tahun. Daripada itulah umur kita, umur kita. 500 juta tahun, berapa tahun kita akan... Uh, dikira kita akan diambil ujian untuk menentukan nasib kita selama-lamanya. Kalau dalam kiraan saya tadi, hanya dalam tempoh 45 tahun. Bayangkan 500 juta tahun, katakan 500 juta tahun umur kita, hanya sekitar 45 tahun, 50 tahun berdasarkan umur hidup di dunia ini, hanya waktu itu sahaja kita akan diuji Allah dengan amal ibadah, dengan peraturan, dengan larangan dan Allah akan tengok kita taat atau tidak. Kalau kita berjaya, maknanya kita akan bawa kehidupan kita yang keserusnya itu jadi kehidupan yang bahagia. Tapi kalaulah 45 tahun itu merupakan 45 tahun paling malang dalam hidup kita kerana kita menjadikan ianya untuk mencari kemurkaan Allah, 45 tahun itu akan menghancurkan sekitar 500 juta tahun umur kita. Habis. Wali'ayyazubillah min zalik. Sebab tu kata Fadilatul Syekh Husri bin Rushdie, umur kita sangat panjang tetapi waktu ujian itu sangat pendek. Iaitu waktu bermula daripada kita menjadi seorang mukallaf, akhir balik, sampailah kita pulang kepada Allah SWT. Hanya waktu itu saja, waktu untuk menentukan nasib hidup kita selepas ini, sampai ke akhirat nanti. Moga-moga tempuh waktu yang tak banyak ni, kita pun tak tahu bila kita akan pulang kepada Allah SWT. Dalam waktu yang tidak banyak ini, Janganlah kita jadikan ia sebagai waktu yang sia-sia yang diisi dengan mencari murka Allah Subhanahu Wa Taala, diisi dengan mencari kebencian manusia, di, diisi dengan menjadikan manusia menjadikan makhluk Allah benci kepada kita kerana jauhnya kita kepada Allah. Rugilah kita kalau kita jadikan waktu kita seperti itu. Namun kalau kita jadikan waktu kritikal kita ini adalah mencari keredaan Allah, mencari keredaan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan melebarkan kasih sayang sesama kaum manusia, sesama makhluk Allah Subhanahu Wa Taala, maka moga-moga apa yang kita lakukan ini diterima oleh Allah, lalu kita akan pulang kepada Allah dalam keadaan bergaya dan kita menunggu waktu bilakah kita akan dijemput ke syurga Allah bersama dengan Nabi alaihi salatu wasallam. Para hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, itulah sekadar mukadimahnya pertemuan kita pada hari ini dan insya-Allah kita sambung apa yang telah kita Uh, bicara sebelum ini kebiasaan kita kita akan membaca selawat terlebih dahulu alhamdulillah jadi zikir kita harian ni kita baca selawat kepada nabi alaihi salatu semoga amalan kita ini diterima oleh Allah yang disukai oleh para malaikat Allah Subhanahu wa taala eh. nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan majlis zikir ini malaikat khusus akan mencari ada satu kumpulan malaikat khusus mereka mencari halaqatul zik mencari kumpulan-kumpulan uh, uh, zikir. Semoga Allah mengiktibar majlis kita ini secara live di pelbagai tempat ini. Moga-moga Allah menjadikan ia sebagai satu majlis mengingati Allah lalu di atas kita sekarang ini penuh dengan para malaikat. Allahumma amin. Moga-moga direzekikan Allah dengan kemuliaan itu. Baik, tuan-tuan dan -tuan, puan-puan yang dirahmati Allah SWT. kita semalam telah pun masuk kepada bilangan 566 uh, salawat ke atas Nabi alaihi salatu wasalam. Jadi hari ini kita tambah lagi 34 kali. Eh? hari ini kita genapkan 34 kali. Sebelum ni kita biasanya 33 33. Hari ini kita genapkan 34 supaya kita dapat mencapai hari ini jumlah 600 Berselawat ke atas Nabi SAW. Dengar-dengar tu jadi gerun. Eh? 600 selawat pada Nabi. Tapi itulah taufik daripada Allah, berkat tuan-tuan, puan-puan silang pendengar. Allah rezekikan untuk kita dapat uh, bersalawat sedikit-sedikit-sedikit. Moga-moga direzekikan Allah untuk kita dapat mencapai seribu kali salawat ke atas Nabi SAW dengan sirah, dengan gaya ayat yang telah disampaikan sendiri oleh Nabi SAW di dalam mimpi seorang wali Allah iaitu Syekh Musa Al-Darir. Eh. Alhamdulillah, terima kasih kepada Al-Fadhil Al Eh. Awal-awal uh, lagi beliau telah pun uh, mendatangkan selawat itu di bahagian komen. Jadi bagi tuan-tuan yang nak merujuk selawat itu ada di bahagian komen kita ya. Eh. Baik, kita hari ini kita baca sebanyak 34 kali insya-Allah Subhanahu wa taala. Eh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal afat. وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها اعلى الدرجات وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياه وبعد الممات وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الاهوال والافات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها اعلى الدرجات، وتبلغنا بها اقصى الغايات. من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات. وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها اعلى الدرجات وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياه وبعد الممات وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد صلاه تنجينا بها من جميع الاهوال والافات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها اعلى الدرجات وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياه وبعد الممات وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات. وترفعنا بها اعلى الدرجات وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياه وبعد الممات وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد صلاه تنجينا بها من جميع الاهوال والافات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها اعلى الدرجات وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات. وترفعنا بها اعلى الدرجات وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياه وبعد الممات وعلى اله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. صلاه تنجينا بها من جميع الاهوال والافات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها اعلى الدرجات وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياه وبعد الممات وعلي اله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد صلاه تنجينا بها من جميع الاهوال والافات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها اعلى الدرجات وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياه وبعد الممات وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد صلاه تنجينا بها من جميع الاهوال والافات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها اعلى الدرجات وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياه وبعد الممات وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد صلاه تنجينا بها من جميع الاهوال والافات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها اعلى الدرجات وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياه وبعد الممات وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد صلاه تنجينا بها من جميع الاهوال والافات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها اعلى الدرجات، وتبلغنا بها اقصى الغايات، من جميع الخيرات، في الحياة وبعد الممات، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. صلاه تنجينا بها من جميع الاهوال والافات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها اعلى الدرجات وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياه وبعد الممات وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد صلاه تنجينا بها من جميع الاهوال والافات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها اعلى الدرجات وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياه وبعد الممات وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد صلاه تنجينا بها من جميع الاهوال والافات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها اعلى الدرجات وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياه وبعد الممات وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد صلاه تنجينا بها من جميع الاهوال والافات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها اعلى الدرجات وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياه وبعد الممات وعلى اله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاه تنجينا بها من جميع الاهوال والافات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها اعلى الدرجات وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياه وبعد الممات وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد صلاه تنجينا بها من جميع الاهوال والافات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها اعلى الدرجات وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياه وبعد الممات وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد صلاه تنجينا بها من جميع الاهوال والافات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها اعلى الدرجات، وتبلغنا بها اقصى الغايات، من جميع الخيرات، في الحياة وبعد الممات، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. صلاه تنجينا بها من جميع الاهوال والافات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها اعلى الدرجات وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياه وبعد الممات وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد صلاه تنجينا بها من جميع الاهوال والافات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها اعلى الدرجات وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياه وبعد الممات وعلى اله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. صلاه تنجينا بها من جميع الاهوال والافات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها اعلى الدرجات وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياه وبعد الممات وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد صلاه تنجينا بها من جميع الاهوال والافات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها اعلى الدرجات وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياه وبعد الممات وعلى اله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. صلاه تنجينا بها من جميع الاهوال والافات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها اعلى الدرجات وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياه وبعد الممات وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد صلاه تنجينا بها من جميع الاهوال والافات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها اعلى الدرجات وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياه وبعد الممات وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد صلاه تنجينا بها من جميع الاهوال والافات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها اعلى الدرجات وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياه وبعد الممات وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد صلاه تنجينا بها من جميع الاهوال والافات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها اعلى الدرجات وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياه وبعد الممات وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد صلاه تنجينا بها من جميع الاهوال والافات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها اعلى الدرجات وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياه وبعد الممات وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد صلاه تنجينا بها من جميع الاهوال والافات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها اعلى الدرجات وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياه وبعد الممات وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد صلاه تنجينا بها من جميع الاهوال والافات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها اعلى الدرجات وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياه وبعد الممات وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد صلاه تنجينا بها من جميع الاهوال والافات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها اعلى الدرجات وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياه وبعد الممات وعلى اله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. صلاه تنجينا بها من جميع الاهوال والافات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها اعلى الدرجات وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياه وبعد الممات وعلي اله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد صلاه تنجينا بها من جميع الاهوال والافات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها اعلى الدرجات وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياه وبعد الممات وعلى اله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الاهوال والافات وتقضي لنا بها جميع الحاجات. وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها اعلى الدرجات وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياه وبعد الممات وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد صلاه تنجينا بها من جميع الاهوال والافات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها اعلى الدرجات وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياه وبعد الممات وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد صلاه تنجينا بها من جميع الاهوال والافات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها اعلى الدرجات وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياه وبعد الممات وعلى اله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الاهوال والافات وتقضي لنا بها جميع الحاجات. وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين الحمد لله dapat kita sebanyak 34 uh, salawat pada hari ini lalu kita sudah mencapai kepada 600 kali ya eh, kita bersalawat dengan salawat yang telah dihadiahkan oleh Nabi alaihi salatu wasallam kepada Syekh Musa al dari di dalam mimpi beliau sewaktu beliau dan juga teman-temannya berada di atas satu kapal yang sedang dilanda dengan dengan uh, badai yang begitu kuat ketika itu. Yang kebiasaannya badai itu akan memecahkan kapal dan akan mematikan, menenggelamkan semua yang berada. Eh. Tapi Alhamdulillah dengan barakah salawat yang mereka telah sama-sama baca ketika itu, Allah Subhanahu Taala telah menyelamatkan mereka daripada karam. Eh, daripada karam dan mati dalam lautan. Moga-moga barakah kita membaca salawat ini juga akan mengangkat segala musibah yang menimpa kita pada hari ini kesukaran, kepayahan dan menjadikan kita seorang yang redha dengan segala ketentuan daripada Allah Subhanahu Wataala. Moga-moga di dalam kita menghadapi ujian wabak COVID ini, Allah Subhanahu Wataala meninggikan lagi darjat kita dan menguatkan lagi keyakinan kita bahawa sebenarnya kita adalah hamba yang lemah yang memang pasrah memerlukan Allah Subhanahu Wataala. Maknanya kita dalam keadaan senang pun kita ingat Allah dalam keadaan susah pun kita tetap ingat kepada Allah Subhanahu eh. wa taala. Alhamdulillah syukur pada Allah dapat kita kepada 600 kali bacaan salawat ini dan insya-Allah kita akan menyambung uh, perbahasan kita yang subhanallah eh kebetulannya hampir hari ini hari ketiga kita masih lagi berada pada hadis yang sama eh subhanallah kebetulannya Allah rezekikan kita dapat berkenalan dengan dua orang sahabat Nabi yang terkenal iaitu Saiduna Jabir Uh, maafkan saya, Sayyiduna Yasir. Eh? Dan juga anak beliau iaitu Sayyiduna Ammar. Ammar ibni Yasir. Kita berkenalan dengan mereka dan Alhamdulillah. Dua majlis sebelum ini, kita telah pun berkenalan dengan panjang lebar berkenaan dengan kehidupan, kisah hidup secara ringkas Sayyiduna Ammar serta ayahanda beliau Sayyiduna Yasir. Begitu juga dengan ibu kepada Sayyiduna Ammar iaitu Sayyidatuna Sumayyah yang telah dinobatkan oleh Allah SWT menjadi wanita dan uh, boleh di, uh, bahkan bukan sekadar wanita menjadi sahabat nabi yang pertama sekali gugur syahid kerana mempertahankan akidah Islam yang sudah tersemat kukuh di dalam jiwa raganya alhamdulillah eh dapat kita berkenalan dengan keluarga yang barakah ini eh semoga Allah taala merezekikan kita untuk dapat berkenalan dengan mereka di syurga kelak biiznillah subhanahu wa ta'ala eh. para hadirin yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala kita uh, mengulang kaji kembali hadis yang ke-17. Hadis yang ke-17 yang telah diriwayatkan oleh para ulama kita dan ianya telah dipilih oleh Syekh Abdullah Ibn Muhammad Ibn Muhammad Al-Siddiq Al-Humari untuk dijadikan sebagai hadis yang beliau masukkan di dalam kitab ini supaya beliau dapat mengajak kita berkenalan dengan hadis-hadis nabi yang kesemuanya adalah membawa kepada supaya kita menjadi orang yang banyak berselawat ke atas junjungan mulia nabi alaihi salatu wassalam ya eh. jadi pada hadis yang ke-17 iaitu di muka surat 106 ya eh, di muka surat 106 bagi yang ada PDF iaitu pada muka surat 106 ya eh. ataupun kalau kita buka PDF PDF akan kata muka surat yang kelima ya eh. cuma dalam buku bercetak kita ianya adalah pada muka surat yang ke 106 yang tertulis di dalam buku 106 tapi kalau kita buka PDF dia akan jatuh ke muka surat yang kelima eh. Para hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu taala, kita semak kembali hadis ini dan kita tengok uh, bagaimana huraian para ulama syarak. di dalam memahami hadis yang telah disampaikan oleh baginda Nabi alaihi salatu wasalam kepada kita di dalam kita agar kita dapat mengenali lagi betapa besarnya kurniaan Allah yang telah diberikan ke atas orang yang banyak berselawat ke atas junjungan mulia Nabi alaihi salatu wasallam ya. Kita baca sekali lagi hadisnya bismillahirrahmanirrahim. Arwi hadzal kitab wa huwa kitab an-nafhatil ilahiyah bis salati ala khairil bariyah biwasitati syaikhi wa murabbi al syaikh Yusri bin rushdi. ابن, uh, ابن السيد ابن جبر الحسني وهو يروي الكتاب عن سيده وسيدنا جميعا شيخه الشيخ عبد الله ابن محمد ابن محمد الصديق الغماري مؤلف الكتاب مباشرة فقال الشيخ عبد الله ابن محمد الصديق الغماري الحديث السابع عشر يبقى حديث يعني ك 17 dengan sanad kita sehingga kepada pengarang, eh, kepada Syekh Abdullah Al-Gumari. Saya riwayatkan kitab ini secara ijazahnya daripada Syekh Yusri bin Rushdi. Manakala Syekh Yusri pula meriwayatkan kitab ini secara ijazahnya daripada Syekh Abdullah Al-Gumari sendiri yang merupakan guru beliau. Eh. Guru beliau secara langsung. Eh. Jadi kata Syekh Abdullah Al-Gumari hadis yang ke-17. An-Ammar ibn Yasirin radhiyallahu anhuma qal. قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم ان لله تبارك وتعالى ملكا اعطاه اسماع الخلائق فهو قائم على قبري اذا مت فليس احد يصلي علي صلاه الا قال يا محمد صلى عليك فلان ابن فلان قال Fayusalli Rabbu Tabarak wa Ta'ala ala thalika al-rajul bi kulli wahidatin ashra rawahu al-bazzar wal-harith ibn Abi Usama wa Abu Shaykh wa al-tabarani wa huwa hadithun hasan. Yang bermaksud daripada Sayyiduna Ammar ibn Yasir radhiyallahu ta'ala anhumah Beliau telah berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah telah bersabda eh. cuma Sebagai peringatan dalam buku uh, An-Nafhatul-Ilahiyah yang bercetak, kita dapati yang tertulis di buku adalah radhiyallahu Anhu. Eh. Jadi di sini dapat kita kesan bahawa berlaku sedikit uh, kesilapan ya, sewaktu orang yang menyalin kitab ini daripada tulisan tangan Syekh Abdullah Al-Gumari, iaitu pihak syarikat yang mencetak kitab ini, sewaktu mereka menaip apa yang telah ditulis oleh Syekh Abdullah Al-Gumari dalam bentuk tulisan tangan, Uh, mereka telah tersilap uh, apabila mereka menulis radhiyallahu anhu kerana menjadi satu tradisi para ulama hadis apabila meriwayatkan hadis yang telah uh, disebut uh, nama perawinya kalau yang disebut itu adalah seorang perawi hadis seorang sahabat nabi dan ayahandanya juga adalah sahabat nabi seperti dalam kisah kita hari ini Sayyidina Ammar sahabat nabi ayah beliau disebut dalam sanad ini Ammar ibni Yasir Ammar anak lelaki kepada Yasir Maka disebut dua nama sahabat. Maka para ulama hadis akan menyebut radhiyallahu anhuma. Cuma dalam buku cetakan kita disebut radhiyallahu anhu eh. Jadi di sini uh, secara kuat berat hati kita mengatakan secara adatnya agak mustahil untuk kita mengatakan Syekh Abdullah tak tahu yang Sayyidina Yasin ni sahabat Nabi eh. Itu melampau sangatlah eh. Itu kalau ada orang kata Syekh Abdullah pun tak tahu Sayyidina Yasin ni sahabat Nabi itu melampau sangat. Orang Orang biasa-biasa pun tahu kan Sayyidina Ammar Ibn Yasir Yasir itu adalah merupakan sahabat Nabi Ayah Sayyidina Ammar Itu pengetahuan yang yang bersifat uh, menyeluruh eh. Kita boleh kata rata-rata kaum muslimin tahu itu adalah sahabat Nabi Takkanlah, takkanlah Sayyidina Abdullah Ibn Muhammad Ibn Muhammad As-Siddiq Al-Ghumari Yang merupakan ulama besar dalam bidang hadis Yang menghafaz ribuan hadis dengan sanat-sanatnya Takkan beliau tak tahu yang Sayyidina Ammar itu ayahandanya iaitu Sayyidina Yasir juga sahabat Nabi. Mustahil secara adatnya, mustahil. Tak boleh diterima di akal. Ya. Eh. Uh, tak boleh diterima dengan akal. Uh, tak boleh diterima dengan dengan adatnya. Okey, kalau, kalau, kenapa beza tu? Ada beza ke? Ada sikit perbezaan ya, eh, dalam ilmu ilmu akidah. Dibezakan mustahil secara adat dengan mustahil secara akal. Ya. Eh. Uh, cuma kalau ikut bahasa orang Melayu kita, semuanya mustahil secara akal mengatakan mustahil eh? tapi dalam ilmu akidah dibezakan ada mustahil adat ada mustahil secara akal secara adatnya mustahil untuk kita mengatakan uh, Sheikh Abdullah Al-Gumari pun tak tahu jadi maknanya tahulah kita di sini sebenarnya Sheikh Abdullah Ibnu Muhammad Ibni Muhammad As-Sidi Al-Gumari beliau sebenarnya menulis radhiyallahu anhuma tetapi tetapi orang yang mencetak kitab ini iaitu syarikat cetakan telah tersilap sewaktu menaib lalu ditulisnya radhiyallahu anhu atau Syekh Abdullah Ibn Muhammad Ibn Muhammad Al-Siddiq Al-Gumari telah menulis secara tanpa sedar. Ha, mungkin juga eh. Kadang-kadang ia juga berlaku. Saya sendiri pun berlaku kadang-kadang. Kita nak tulis satu benda lain, tertulis benda lain. Kita nak tulis satu kalimah contoh. Tiba-tiba kita tersilap tertulis satu kalimah. Kita pun tak perasan. Kita niat benda lain, kita pergi tulis benda lain. Akhirnya viral. Ah oh, sudah fulan bin fulan bin fulan-fulan buat benda masalah pang-pang-pang. Rupanya kita yang menulis tetapi hendak-ada tidak tidak perasan eh? Jadi tidak uh, tidak juga boleh dikatakan satu benda yang jauh. Mungkin juga mungkin juga secara uh, kebiasaan manusia akan ada juga kesilapan walaupun sedikit. Mungkin Syekh Abdullah Al-Gumari sebenarnya menulis juga sebenarnya menulis radhiyallahu anhu tanpa beliau Uh, perasan beliau nak tulis radhiyallahu anhu tetapi tertulis radhiyallahu anhu eh ala maknanya ianya adalah satu kesilapan yang tidaklah besar sebaliknya satu kesilapan kecil kemungkinan besar hati saya mengatakan berlaku kesilapan ketika mencetak kitab ini eh okey jadi kita akan baca hadis ni an ammar ibni yasir radhiyallahu anhu eh. daripada sayyidina ammar Ibn yasir radhiyallahu anhu Beliau telah berkata Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam telah bersabda Sesungguhnya Allah tabaraka wa taala memiliki seorang malaikat. Tak tahulah bahasa Melayu kita panggil apa satu malaikat atau seorang malaikat Biasa orang sebut seorang tapi malaikat bukan orang. Tak apalah itu kata kata, kata apa kata penyedap bahasa Melayu kita Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala memiliki seorang malaikat yang Allah telah memberikan malaikat itu diri pendengaran makhluk-makhluknya. Jadi maknanya macam saya ada dua diri pendengaran, kanan dan kiri. Saya takat dengar takat mampu saya ya, eh? takat suara yang saya dapat dengar. Tapi kalau jauh daripada tu saya tak mampu dengar. Adapun malaikat ini Allah memberikan kepadanya kekuatan pendengaran seperti kekuatan pendengaran seluruh makhluk Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maknanya beliau malaikat ini dapat mendengar suara walaupun daripada tempat yang sangat jauh walaupun orang yang bercakap itu dengan suara yang perlahan. Maknanya beliau malaikat ini memiliki satu deria pendengaran yang sangat-sangat tajam eh. Mari kita bercakap walaupun berbisik di mana tempat sekalipun akan diketahui oleh malaikat ini apabila kita uh, apa namanya bercakap malaikat ini dengar. Lalu malaikat yang begitu istimewa ini kata Nabi alaihi salatu wasalam malaikat ini akan berdiri di sisi kuburku. Mereka berdiri di kuburku apabila saya telah wafat. Mereka Nabi sebut ni, ketika Nabi sebut, Nabi belum lagi wafat. Tapi Nabi kata, sewaktu saya akan wafat nanti, malaikat ini akan Allah tugaskan berada di di kubur saya. Eh? Lalu kata Nabi SAW, فَلَيْسَ أَحَدٌ يُصَلِّ عَلَيَّ salatan إِلَّا قَالْ يَا مُحَمَّدْ صَلَّى عَلَيْكَ فُلَانْ إِبْنُ فُلَانْ tidak ada seorang pun yang berselawat ke atas saya kata Nabi dengan hanya dengan satu selawat sekalipun. Kalau dia berselawat walau satu selawat sekalipun walaupun hanya sekali selawat contoh tiba-tiba dia nak cakap satu benda dia terlupa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kan biasa kita begitu eh? kalau kita terlupa kita berselawat dengan Nabi eh. Insya-Allah Allah Taala ingatkan kembali apa yang kita lupa. Dia terlupa dia pun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Betul dia teringat terus. Lepas tu dia tak berselawat dah. Contoh hanya dengan sebab satu selawat Lalu kata malaikat tadi Wahai Muhammad, wahai Nabi Fulan bin Fulawat, ya Fulan bin Fulan Lalu sebut namalah Kalau nama contoh namanya Ammar bin Mustafa Ammar bin Mustafa telah pun berselawat ke atasmu wahai Nabi eh? ha, Jadi malaikat tadi tugasnya adalah Menyampaikan berita gembira kepada baginda Rasul alaihi salatu dari sudut siapa saja yang berselawat kepada Nabi tak kira berapa bilangan sekalipun walau satu selawat malaikat tadi akan memberitahu kepada Nabi alaihi salatu wasalam wahai Muhammad si fulan bin si fulan telah berselawat ke atas anda lalu kata Nabi alaihi salatu wasalam lalu Tuhan tabaraka wa taala iaitu Allah azza wa jal akan berselawat ke atas lelaki tadi dengan sebab satu selawat yang dia selawat Allah balas dengan Sepuluh salawat daripada Allah kepada lelaki yang berselawat tersebut eh. Jadi daripada hadis ini kalau kita tengok hadis ini sebenarnya adalah berkait rapat dengan hadis yang ke 16 sebelum ini eh, hadis yang ke 16 sebelum ini. Cuma uh, sorry hadis yang ke bukan hadis yang ke 16, hadis yang sebelum-sebelum ni iaitu hadis yang ke berapa kita tengok jap. Okey, hadis yang ke ke-15 eh. Hadis yang ke-15 juga menceritakan tentang kewujudan seorang malaikat khusus di sisi kubur baginda Nabi alaihi salatu wasallam yang malaikat tadi tugasnya adalah menyampaikan khabar gembira kepada Nabi alaihi salatu wasallam apabila ada orang yang berselawat kepada baginda. Tak kira berapa. Okey, tadi kita dah berselawat 34 kali. Malaikat tadi akan beritahu, "Ya Rasulullah, wahai Nabi Muhammad, Fulan bin Fulan telah berselawat kepadamu. Muhdi bin Aziz telah berselawat kepadamu. Uh, Ammar bin Mustafa telah berselawat kepadamu. Ali bin Zainal Abidin berselawat kepadamu. Fulan bin Fulan selawat sebanyak 34 kali. Jadi bila dah selawat 34 kali, apa yang kita telah terima sekarang yang yang diberitahu oleh Nabi, kita tadi selawat 34 kali, Allah berselawat pula kepada setiap seorang di kalangan kita yang telah berselawat 34 kali tadi, Allah akan berselawat pula sebanyak 340 kali. Satu dibalas 10. Siapa yang sebut nama kita pula? Allah Ta'ala. Allah Allah menyebut nama kita. Allah berselawat pula kepada kita. Apa maksud Allah berselawat kepada kita? Allah memberikan rahmat kepada kita. Allah memberikan pengampunan kepada kita. Allah sebut, aku ampunkan fulan bin fulan kerana dia berselawat kepada Nabi ku. Aku rahmati fulan bin fulan kerana dia berselawat kepada Nabi ku. Maknanya sekali selawat, sepuluh kali Allah memberikan rahmat dan memberikan pengampunan kepada orang yang berselawat tersebut. Eh? Subhanallah. Jadi hadis seperti ini sebenarnya memberikan kepada kita rasa bangga kerana kita adalah umat Nabi yang telah diberikan taufik oleh Allah SWT memperbanyakkan selawat ke atas Nabi SAW. Ha, cuma kita nak biar masyarakat kita khususnya masyarakat Melayu kita menjadi masyarakat yang sudah uh, kita nak sampai kepada tahap biar masyarakat kita ini dengan selawat merupakan perkara yang tak dapat dipisahkan. Apa-apa selawat, apa-apa selawat. Orang dulu kalau kita tengok sikit-sikit selawat, ha, banyakkan selawat, banyakkan selawat. pasal cara orang dulu eh, mereka nak menggalakkan anak-anak mereka banyak berselawat dengan apa-apa pun selawat. Hatta nak main silat pun sebelum silat kita selawat dulu. Tengok mereka menjadikan segala peluang untuk ajak orang selok kepada Nabi semuanya mereka gunakan untuk berselawat. Dulu saya main kompang eh. Ha, masa saya sekolah menengah dulu saya main kompang. Sebelum kita nak start main kompang pun tekong kompang tu dia akan kata ha, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lepas tu kita pun sallallahu alaihi. Lepas tu okey. Bertih mula ha, pang pang kepang, kepang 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 lepas tu kita pun start main kompang. Maknanya hatta nak main kompang pun tuan-tuan eh. Orang Melayu kita subhanallah eh. Hatta nak start main kompang pun berselawat Habis main kompang tu ha, Penutup dia Berselawat juga pada Nabi AS ha, Bida'ah lah tu kan Mana ada Nabi kata hendaklah kamu sebelum Memukul kompang berselawatlah ke atas ku ha, Itu termasuk dalam perkara bida'ah ha, Namun Kalau kita tengok para ulama kita Yang muktabar bila mereka bincang Benda yang Nabi tak suruh tapi kita buat para ulama kita mengatakan tak ada masalah kita melakukan sebarang perkara baru selagi mana perkara baru itu tidak bercanggah dengan syariat. Main kompang haram atau tidak? Tak haram. Okey, berselawat sebelum kompang, ada Nabi kata jangan berselawat sebelum main kompang? Tak ada. Ada Nabi kata jangan berselawat selepas main kompang? Tak ada. Kalau begitu, berselawat ni dituntut oleh syariat atau tidak? Dituntut oleh syariat. Okey, khalas kalau begitu, berselawatlah walaupun sebelum main kumpang. Maknanya subhanallah kalau kita tengok budaya orang Melayu kita dulu mereka ajak masyarakat mereka agar kerap berselawat. Cuma mungkin hari ini generasi baru agak kurang sikit. Agak kurang sikit. Apa-apa sikit pun tak ada pun kita dengar orang tua-tua kita sekarang ni sebut ha banyakkan selawat yang kasar tapi orang dulu apa-apa majlis mereka mereka akan mulakan dengan berselawat ke atas junjungan mulia Nabi sallallahu alaihi wa alihi Wassalam. Jadi kita nak banyakkan lagi, kita nak pugar kembali masyarakat kita supaya masyarakat yang banyak berselawat. Ha, biar jadi macam masyarakat Mesir. Eh. Kalau kita tengok, eh, walaupun Mesir hari ini kita tengok kes-kes uh, COVID di Mesir semakin meningkat, moga-moga Allah selamatkan orang-orang Mesir. Eh. Moga Allah selamatkan. Itu semua mereka ni orang-orang baik. Eh. Saya bila tinggal di Mesir dekat hampir 20 tahun, saya jatuh hati dengan Mesir. Oh, mereka orang-orang yang baik. Walaupun ialah ada juga yang ganas, ada juga yang perangai yang mungkin tidak elok. Tapi kebanyakan orang Mesir itu mereka begitu dekat jiwa mereka dengan Nabi Alaihi Sallallahu Wasallam. Ya. Kerap berselawat, apa, -apa. bayangkan tuan-tuan tengah nak bergaduh ni. Ni muka semua dah merah padam tengah nak bergaduh ni. Mari satu orang tepuk-tepuk selawat, selawat. Boleh reda marah tu. Ha. Be -be Begitunya jiwa mereka itu Allah ha. kalah dengan selawat kepada Nabi Alaihi Sallallahu Wasallam. Ya. Jadi kita nak masyarakat Melayu kita yang yang terbaru ini, generasi muda kita juga merupakan generasi yang banyak berserawak kepada Nabi. Jadi penting hadis-hadis ini di diberitahu kepada masyarakat. Siapa yang tidak nak kepada rahmat Allah? Siapa yang tak nak keampunan daripada Allah? Maka cara yang paling dekat untuk kita dapat rahmat Allah dan keampunan Allah adalah dengan kita banyak berselawat ke atas jujungan mulia Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan dalam hadis sebelum ini juga saya telah menyebut Apabila malaikat tadi sebut fulan bin fulan, kalau orang perempuan dia akan sebut okey, fulanah binti fulan. Contoh ibu mertua saya tengah tengok ni. Ha, beliau tadi pun insya-Allah telah berselawat. Lalu ibu mertua saya telah berselawat Nabi, malaikat akan sebut uh, apa malaikat akan sebut kepada Rasulullah, ya Rasulullah puan. Eh, uh, uh, telah pun berselawat ke atas kamu eh. fulan bin fulan telah berselawat kepada kamu eh. Jadi maknanya kalau kita tengok Semuanya akan disebut, bahkan akan disebut nama ayah uh, ayah kepada ibu mertua saya. Okey, Nuhaizah binti Baharum telah berselawat kepadamu ya Rasulullah. Jadi maknanya nama ibu mertua saya pun disebut oleh malaikat tadi, bahkan nama datuk mertua saya juga akan disebut oleh malaikat tadi. Maknanya kalau kita tengok semua orang yang berselawat pada Nabi semua akan dapat. Bahkan ahli keluarga si ayah Walaupun si ayah tu mungkin ketika tetap berselawat pun tetap juga mendapat kemuliaan kerana si anak berselawat kepada Nabi alaihi salatu wasallam lalu nama ayah juga disebut kepada bagi Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jadi sebab itu tuan-tuan perempuan yang dirahmati Allah kata para ulama kita antara cara untuk kita menjadi seorang anak yang taat kepada ayah dan ibu adalah dengan cara banyak berselawat kepada Nabi kerana ayah kita juga akan disebut namanya di sisi Nabi dan saya mengharapkan moga-moga ibunya juga akan disebut namanya di sisi Nabi. Walaupun dalam hadis sekadar pengetahuan saya tak boleh disebut nama ibu kepada orang yang berselawat adakah disebut kepada Nabi atau tidak. Tapi besarlah harapan kita. Moga-moga malaikat tadi juga menyebut Fulan bin Fulan dan ibu dia bernama sekian-sekian-sekian. Si anak tadi telah berselawat kepada Nabi SAW. Moga-moga si ayah memang telah disebut dalam hadis si ibu juga moga-moga namanya juga disebut kerana dengan sebab pentarbiahan, dengan sebab didikan ayah dan ibulah si anak tadi menjadi orang yang dekat dengan Nabi alaihi salatu wassalam, eh. Hadis yang telah kita baca tadi telah diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bazzar, Al-Imam Al-Haris Ibnu Abi Usamah, Al-Imam Abu Syaikh dan juga Al-Imam At-Tabarani. dan kata Syekh Abdullah Al-Gumari, hadis yang kita baca ini statusnya adalah status hasan ya eh. status hadis ni adalah status hadis hasan alhamdulillah ya eh, setelah tiga hari ya eh, kita akhirnya berjaya meneliti hadis yang ke-17 ini biiznillah subhanahu wa taala insyaallah di pertemuan-pertemuan lain kita akan masuk pada hadis-hadis yang keseterusnya hadirin uh, sidang pendengar yang dirahmati Allah subhanahu wa taala uh, mari kita terus ke al mubashirah Dah lama kita tak dengar berita gembira tentang orang yang berselawat ke atas junjungan mulia Nabi alaihi salatu Jadi kita pergi kepada Al-Mubashirah Al-Hadiyah Ta'ashar. Eh. Berita gembira yang ke-11. Okey, iaitu di muka surat muka surat uh, Hadi Ashar iaitu di muka surat di dalam buku cetakan kita tu 115. Tapi kalau kita tengok PDF kita ni di muka surat yang ke-14. Kalau tengok PDF, nombornya naik nombor 14. Tapi kalau dalam buku yang telah bercetak itu, di buku itu tertulis nombor 115. Al-Mubashiratu Al-Hadiyata Ashar. Berita gembira yang ke-11. ya eh. Kita baca berita gembira ini untuk kita sama-sama dapat menghayatinya. Dan moga-moga kesemua berita gembira ini akan mendekatkan lagi ya. Eh. Uh, perasaan kita menjadi orang yang taat kepada Nabi alaihi salatu wasallam serta kepada Allah Subhanahu wa taala. <tik> Qala Syekh Abdullah Al-Humari Al-Mubashiratul Hadiyata Ashar. Berita gembira yang ke-11. Rawa <tik> Abu Yumni ibnu Asakir Amman Haddathahu An Abil Abbas ibni Abdiddayim boleh dibaca ad daim ataupun ad-daim eh sebagai orang sebut daim daim eh di dekat-dekat tu daim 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 eh? jadi dalam buku kita abud-dayim eh? ada huruf ya mim eh? sebagian kitab disebut ditulis hamzah ya eh? ad-daim eh? jadi kedua-duanya tidak memberi masalah eh? an abil abbas ibni abud-dayim wa kana kathiran naqli li kutubil ilmi ala ikhtilafi fununihi annahu haddathahu min lafzihi qala kuntu idza katabtu fi kutubil hadis wa ghayriha an nabiyya aktubu lafz lafz salati okey kita tengok ceritanya kata abul yum hadis yang ke berita gembira yang ke-11 abul yum ni siapa dia abul yum kelarannya abul yum siapa beliau ibnu asakir As Beliau telah menyebutkan, telah meriwayatkan daripada orang yang telah menceritakan kisah ini kepada beliau daripada Abu Abbas ibni Abdida'im Daim, yang mana Abdul Abu Abbas ibnu Abdida'im Daim ini merupakan seorang yang banyak menakalkan, banyak menukilkan ilmu-ilmu, perbahasan-perbahasan ilmu daripada pelbagai kitab. Beliau akan salin dalam buku beliau sendiri. Orang dululah. banyak kita buat kajian, bila buat kajian kita ada buku rujukan baca buku sana baca buku sini dapat maklumat yang kita nak kita pun tulis kita pun tulis dalam buku kita dalam catatan kita. Jadi beliau ni merupakan seorang yang banyak eh banyak merujuk pelbagai kitab untuk beliau mengambil maklumat-maklumat ilmu dalam usaha beliau mendalami ilmu Islam. Jadi pelbagai ilmu beliau telah ceburi. Jadi apabila beliau ada maklumat yang beliau ingin ambil beliau akan pergi kepada mana-mana kitab yang diinginkan buka cari maklumat dapat beliau akan salin. Ha, itu kerja beliau. Lalu kata uh, Abu abbas Ibnu Abdul Daim yang merupakan seorang yang banyak meriwayatkan, banyak menukilkan maklumat-maklumat penting daripada kitab-kitab para ulama, beliau menceritakan ya, eh, menceritakan kepada orang yang menceritakan kepada Ibnu Asakir. As Okey? Beliau menceritakan bahawa daripada lafaz mulut beliau sendiri beliau cerita bahawa apa yang berlaku kata beliau, "Kuntu idza katabtu fi kutubil hadis wa ghayriha annabiyya" Aktubu lafza salati دون التسليم. Saya ni satu ketika dahulu eh, kata Abu Abbas Ibnu Abdida'im Daim ni, saya ni satu ketika dahulu apabila saya telah menulis di dalam kitab-kitab hadis dan juga kitab-kitab yang lain, eh, apabila beliau menulis hadis Nabi atau beliau menulis ilmu-ilmu yang lain, apabila dalam buku-buku beliau ketika beliau tulis tentang Nabi alaihi wasallam Contohlah, beliau cerita tentang sekian-sekian-sekian dengan dalil sesungguhnya Nabi telah bersabda. Jadi beliau nak mendatangkan hujah beliau akan sebut hadis Nabi. Beliau akan tulis kalimah an Nabi itu. Jadi apabila beliau telah menulis kalimah an Nabi kata Syekh Ab Abdul Abbas eh Ibnu Abdul Daim ni saya satu ketika dahulu bila saya tulis dalam buku-buku hadis eh, ketika beliau menyalin hadis atau ketika beliau menulis buku-buku lain, cuma dalam buku itu beliau mendatangkan dalil daripada hadis Nabi. Ketika beliau tulis kalimah An-Nabi. Eh, tulis kalimah Rasulullah. Eh, di dalam kitab beliau. Apa kata beliau? Saya akan menulis lafaz salah. Saya akan menulis lafaz salah. Jadi beliau akan sebut, Sallallahu alaihi. Sallallahu alaihi. Beliau akan tulis tu. Kata macam tu. Qalan Nabi. Beliau akan tulis lepas qala Nabi tu. Berkata Nabi. Beliau akan tulis, Sallallahu alaihi. Jadi kita baca qalan sallallahu alaihi. Tapi beliau tak tulis pula wasallam. Ha, beliau hanya tulis kalimah salawat kepada Nabi tanpa beliau menulis kalimah yang menunjukkan beliau memberikan salam, menyampaikan salam, mendoakan agar Allah memberikan keselamatan kepada Nabi. Beliau hanya tulis tentang salawat tanpa tulis kalimah salam. Eh. Ha, jadi maknanya beliau boleh sampai Qalan Nabi Sallallahu Alaihi Terus sebut hadis. Tak sebut pun wasallam. Ha, biasanya kita tengok dalam buku, Sallallahu alaihi wasallam. Kan? Cuma beliau ni, Abu'l-Abbas Ibn Abdidda'im ni, beliau tulis kalimah salawat kepada Nabi tanpa beliau mendatangkan kalimah salam. Jadi memang begitu. Fe'alnya beliau, tindakannya beliau, tulis kitab hadis ke, ataupun menulis apa-apa kitab sekalipun, kalau beliau mendatangkan hadis Nabi, beliau hanya sebut, Sallallahu alaihi wasallam tanpa beliau menyebut wasallam eh? Lalu kata Abu Abbas Ibnu Abdul Daim fa raaitu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fil manam. Lalu saya telah bermimpi melihat Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dalam tidur saya fa li. Lalu Nabi pun telah bersabda kepada saya lima tuharrimu lima tahrimu nafsaka arba'ina hasanatan lima lima maksud dia jangan dibaca baca lam eh kita baca lima dengan maksud kenapa limaza maksud dia lima tahrimu nafsaka arba'ina hasanah dalam mimpi itu Nabi tanya beliau kenapa kamu mengharamkan dirimu daripada menerima empat puluh kebaikan Nabi tanya soalan begitu kamu ni kenapa kamu selalu mengharamkan dirimu menghalang dirimu daripada mendapat 40 kebaikan apa sebab kenapa kamu buat benda macam tu? kenapa kamu sentiasa, sentiasa menghalang dirimu daripada mendapat 40 kebaikan 40 pahala lalu kata beliau qultu wa kaifa zalika ya rasulullah lalu kata lalu kata Abu Al-Abbas Ibnu Abdid Da'im macam mana perkara itu boleh berlaku sebab beliau pun tak faham apa maksud nabi saya menghalang uh, daripada menerima 40 kebaikan eh saya buat apa sampai saya terhalang daripada mendapat 40 kebaikan jadi beliau pun tanya wa kaifa zalika ya rasulullah macam mana perkara itu boleh berlaku wahai rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam lalu dalam mimpi itu, nabi telah bersabda qul iza jaa zikri taktub sallallahu alaihi cuma tuan-tuan dalam buku kita ni kalau oh, kita tengok eh, ya, di muka surat yang ke-116 uh, Di muka surat 116 Ataupun dalam PDF-nya pada nombor 15, halaman 15 di PDF, di buku cetakan ni, muka surat 116. Tertulis itu, tak ketubu, lepas tu ada, ada macam tanda, apa, tanda, apa, roms ataupun sebagai simbol tu, simbol sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya kalau kita uh, baca semata-mata cetakan buku ini, kita akan, kita akan baca wakifa zalika ya rasulullah qal iza jaa zikri taktub sallallahu alaihi wasallam okey namun apabila saya merujuk kitab-kitab uh, yang saya telah merujuk uh, kitab, uh, kitab apa namanya kitab uh, syarh apa namanya kitab fathul mugris eh kitab fathul mugris yang merupakan huraian kepada alfiyatul hadis eh dalam kitab fathul mugris ada cerita ni Cuma dalam cerita yang didatangkan oleh Fathul Muris disebut iza ja azikri az taktubu sallallahu alaihi. Maksudnya kalimah wasallam tu tak ada dalam riwayat yang didatangkan dalam kitab Fathul Muris. Maksud dia dalam kitab Fathul Muris kalau kita baca pengarang menyatakan iza ja azikri az taktubu sallallahu alaihi wala taktubu wasallam wa la taktubu wasallam maksud dia dalam dalam kitab fatul mugir sebut nabi bersabda kepada uh, syekh uh, abul abbas ibnu Da'im ini apabila datang sebutanku maka, apabila datang uh, namaku di dalam tulisanmu bila kamu menulis namaku maknanya kamu hanya menulis sallallahu alaihi dan kamu tidak pula menulis wasallam kamu tak tulis pun kalimah wasallam. Jadi kalau kita bandingkan uh, antara kitab Fatul Mugis dengan buku An-Nafatul uh, Ilayyah yang bercetak ini, tahulah kita sebenarnya ada satu petikan yang tertinggal di sini. Jadi petikan yang sebetulnya adalah iza jaa zikri taktubu sallallahu alaihi. Kemudian uh, lepas tu, sambungnya wala taktubu wasallama. Cuma wala taktubu itu tertinggal eh dalam cetakan kita tertinggal dan wala taktubu itu sepatutnya berada selepas ucapan sallallahu alaihi sebelum ucapan wasallam jadi siapa yang ada buku dia boleh buat catatan lah bila kita baca kitab ni selepas ni untuk catatan kita bila kita baca kisahnya perlu dibaca begini iza jaa zikri taktubu sallallahu alaihi wala taktubu wasallam lepas itu, kita sambung wahia arbaah ahrufin eh. Jadi dalam cerita ni uh, kita semua kena ambil perhatian Kalimah wala taktub itu tertinggal dalam cetakan kita eh. dalam, dalam cetakan kita tertinggal kalimah wala Dan kalimah wala itu sepatutnya berada di antara kalimah Sallallahu alaihi wasallam eh. Sallallahu alaihi Kemudian tambah kalimah wala Kemudian baru didatangkan kalimah wasallam. Apa maksud dia? Maksud dia Nabi bagi tahu kepada Abu Abbas Ibnu Abdul Daim apabila sampai ingatan terhadapku iaitu sewaktu sampai uh, sebutan terhadapku bila kamu tulis nama An-Nabi ataupun Rasulullah kamu hanya menulis sallallahu alaihi kamu tidak pula menulis kalimah wasallam lalu nabi pun kata wahia arbaatu ahruf Sedangkan kalimah wasallam itu wasallam itu adalah empat huruf. Empat huruf secara zahir iaitu huruf waw, huruf sin, huruf lam, huruf mim. Ha, kalau kita nak nak, nak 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 sebut dengan kenyataan yang lain boleh juga kita kata ada lima huruf iaitu waw sin lam lam mim. Ha, cuma secara zahir secara bentuk tulisannya ada empat huruf iaitu huruf waw, sin, lam mim membentuk kalimah wasallam. Jadi Nabi, Nabi kata kamu tak sebut kalimah wasallam sedangkan kalimah wasallam itu adalah empat huruf lalu Nabi kata kullu harfin bi asyri hasanat. Setiap satu huruf itu adalah dengan sepuluh kebaikan. Setiap satu huruf itu akan menyebabkan kamu akan dapat sepuluh kebaikan. Tapi kamu tak sebut. Lalu apa yang berlaku? Main kamu setiap kali berselawat kamu rugi empat puluh kebaikan hanya semata-mata tak sebut kalimah wasallam hanya sebut sallallahu alaihi sallallahu alaihi sallallahu alaihi tapi tak sebut kalimah wasallam rugi kamu walaupun kamu dah dapat dah barakah berselawat pada nabi namun kata nabi kepada dia kamu dah kurang 40 pahala setiap kali kamu berselawat sebab kenapa jadi 40 sebab kalimah wasallam ada 4 huruf setiap satu huruf membawa 10 pahala jadi maknanya nabi tak nak Uh, Sayyiduna Abu abbas Ibnu Abdid Daim ni kerugian bagus dah telah berselawat namun Nabi tidak mahu beliau kerugian kerana tidak menyebut kalimah wasallam. Jadi dan uh, lalu Nabi kata wala taktub wasallam wa hiya arba'atu ahrufin kullu harfin bi hasanat. Kalimah wasallam tu kamu tak tulis sedangkan dia adalah empat huruf. Setiap satu huruf adalah dengan menyebabkan kamu dapat pahala sepuluh kebaikan. Tapi kamu dah tak sebut, maka eh? kamu dah rugi. Lalu sambungan cerita ni, kata Syekh uh, Abdul Abbas Ibnu Abdul Daim wa'addahunna sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bi -hadi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah pun membilang eh, empat huruf ini dengan tanganku dalam mimpi. Nabi kata, ha? Nabi pegang tangan. Ha, tengok. Wow. Sin, lam, mim, wasalam. Empat huruf Nabi pegang jari jemari Sayyiduna Abu Abbas Ibnu Abdul Daim dan Nabi kata kamu dah rugi 40 kebaikan setiap kali kamu berselawat. Jadi di sinilah uh, satu berita gembira. Maknanya di sini apa berita gembiranya? Berita gembiranya kalau kita berselawat pada Nabi setiap huruf-huruf dalam selawat itu insya-Allah dengan berkat mimpi ini membawa kepada sepuluh pahala. Jadi kalau salawat tu kebetulannya panjang. Macam kita baca teriak. Allahumma salli. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha. Kan panjang tu. Main semakin panjang salawat itu. Moga-moga semakin banyaklah pahala orang yang bersalawat dengan salawat tersebut. Kerana satu huruf insya Allah kita mengharapkan agar Allah Ta'ala memberkatinya, memberinya satu huruf membawa kepada sepuluh pahala. Pahala. Jadi maknanya uh, dalam masa yang sama kisah ni juga menguatkan lagi apa yang dipegang oleh para fuqaha dalam mazhab Imam Asy-Syafi'i, ulama-ulama terkemudian yang mengatakan uh, makruh kalau kita berselawat hanya berselawat sallallahu alaihi tanpa kita sebut wasallam. Sebab Allah Taala meminta kita berselawat dan ber, men mendoakan keselamatan Nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu. Jadi di sini ada dua arahan, berselawat dan mengucapkan salam. Jadi kisah mimpi ini menguatkan lagi apa yang dipegang oleh ulama-ulama Asy-Syafi'i yang terkemudian yang mengatakan tidak bagus kalau kita berselawat hanya mendatangkan lafaz selawat tidak pula mendatangkan lafaz salam kepada Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wa baraka wa sallam. Eh. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah SWT, ini adalah antara uh, perkara gembira yang kita dapat timba pada hari ini, iaitu berita gembira yang ke-11. Insya-Allah dalam pertemuan yang akan datang kita akan lihat lagi ya, eh, berita-berita gembira yang seterusnya, kisah-kisah yang seterusnya yang insya-Allah moga-moga kesemuanya akan memberikan kepada kita kegembiraan di dalam berselawat ke atas junjungan mulia Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey, hari ini kita masuk kepada kita pergi ke muka surat 124 pada buku PDF-nya muka surat 124 cuma pada PDF ni iaitu pada muka surat 23 eh muka surat 23 kita tengok muka surat 23 atau dalam bukunya tertulis uh, muka surat 124 kita sambung salawat kita kepada Nabi sallallahu eh. alaihi wasallam ya iaitu seingat saya terakhir sekali salawat kita itu salawat yang ke-13 yang berbunyi Allahumma ja'al salawatika wa rahmataka wa barakatika ala sayyidil musalin wa imamil mutaqi ila akhirih jadi hari ini kita akan start dengan selawat yang ke-14, 15, 16 dan 17. Ha, kita baca empat selawat terus hari ini. Okey, kita baca empat selawat terus insya-Allah hari ini. Uh, kita baca empat selawat ini dan selawat yang ke-14, 15, 16, 17 ni bunyi dia bagi yang nak catat ataupun nak salin baris Allahumma salli ha, cuma dalam buku kita salli ada rufia tu jadi itu juga antara kesilapan tanpa sedar lah eh. kesilapan tanpa sedar sepatutnya salam bukan salam ya eh. Allahumma salli ala sayyidina muhammadin hatta la tabuqa salah itu salawat yang ke-14 ya. Eh. Allahumma Salli ala Sayyidina Muhammadin Hatta la tabuqa salah Salawat yang ke-15 pula Allahumma barik ala Sayyidina Muhammadin Allahumma barik ala Sayyidina Muhammadin Hatta la tabuqa barakah Kita baca Allahumma barik ala sayyidina muhammadin hatta la tabuqa barakah selawat yang ke-16 pula adalah Allahumma salim ala sayyidina muhammadin eh, salim Allahumma salim ala sayyidina muhammadin hatta la yabuqa salam Okay. Allahumma sallim ala sayyidina muhammadin hatta la yabqa salam manakala selawat yang ke-17 pula adalah allahummarham allahummarham sayyidina muhammadan hatta la tabqa rahmah sekali lagi allahummarham sayyidina muhammadan hatta la tabqa rahmah. Jadi inilah empat selawat kita baca hari ini empat selawat. Insya-Allah uh, ada rezeki hari-hari mendatang kita akan sambung pada selawat-selawat yang ke seterusnya insya-Allah subhanahu taala. Kita baca setiap satu selawat ni kita baca sebanyak tiga kali. Kemudian kita akan tutup dengan salawat Al-Imam Al-Syafi'i yang saban kali kita membacanya di dalam majlis-majlis kita Allahumma amin ni eh. kita mula dengan selawat yang ke-14 Allahumma salli ala sayyidina Muhammad hatta la tabqa salah kita baca setiap satu tiga kali sehingga sampai kepada selawat yang ke-17 insyaallah sama-sama eh bismillah Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin hatta la tabqa salah اللهم صل على سيدنا محمد حتى لا تبقى صلاه اللهم صل على سيدنا محمد حتى لا تبقى صلاه اللهم بارك على سيدنا محمد حتى لا تبقى بركة، اللهم بارك على سيدنا محمد حتى لا تبقى بركة، اللهم بارك على سيدنا محمد حتى لا تبقى بركه اللهم سلم على سيدنا محمد حتى لا يبقى سلام اللهم سلم على سيدنا محمد حتى لا يبقى سلام اللهم سلم على سيدنا محمد حتى لا يبقى سلام اللهم ارحم سيدنا محمدا حتى لا تبقى رحمه اللهم ارحم سيدنا محمدا حتى لا تبقى رحمة اللهم ارحم سيدنا محمدا حتى لا تبقى رحمة والحمد لله رب العالمين شكرا لله الله سبحانه وتعالى Selesai kita membaca selawat-selawat yang dicadangkan oleh Syekh Abdul Kalau kita rujuk balik selawat yang bermula nombor 1 sampai ke nombor 17 ini, kalau kita lihat rupanya ianya bersumberkan juga daripada hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini selawat yang kita baca daripada nombor 1 2 3 4 sampai ke nombor 17 ni adalah merupakan selawat yang warid daripada Nabi alaihissalatu wasallam. Selawat-selawat yang warid daripada Nabi alaihi salatu wasallam dalam kitab-kitab hadisnya maknanya kita dalam masa yang sama dapat juga mengamalkan salawat yang telah diajarkan sendiri oleh Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah syukur pada Allah SWT. dan moga-moga uh, majlis ini akan terus diizinkan oleh Allah SWT, dapat berjalan dan berterusan ya eh, sehingga kita dapat mengkhatamkan kitab ini dan kita dapat mengamalkan segala salawat yang ada yang dicadangkan oleh Syekh Abdullah Al-Umari menerusi kitab beliau An-Nafhatul Ilahiyah fi Salati ala Khairil Bariyah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Eh. Saya ucap terima kasih kepada semua ya. Eh. Kepada Ustaz Muhdi, kepada Syekh Chika, eh. ramai ni ya. Eh. Masih Tah Mat Aruf, Bazid Aziz, Muhammad Syahmi, Nabil Musa, Muhammad Hairil Ikhwan Hassan. Ramai ni eh. Subhanallah eh. Ustaz Tayyip Azamuddin. Muhammad Firdaus. Subhanallah Arif Az Azian. Muhammad Syazlan. Jom talaki eh. Subhanallah. Ustaz apa khabar? Alhamdulillah sihat eh. Moga-moga di diampunkan dosa kita semua oleh Allah. Muhsin Muhyiddin pun ada. Ah sahabat saya Ustaz Ahmad Fakurazi pun ada eh. Sahabat saya satu bilik sewaktu kami mula sampai di Mesir eh. Alhamdulillah. Ustaz Kemudian Ustaz Afifi, ya Allah Ustaz Afifi eh, ya. Ustaz, ya. Ustaz Afifi Abdullah eh. Ya. Alhamdulillah Ustaz Afifi dah sihat, semoga diberikan kesihatan yang berterusan eh. Ya. Kemudian siapa lagi ni? Ustaz Mi, uh, Puan Mimi Ramli, kemudian Aiman Jauhari, Azman Muhammad Nur. Subhanallah ramai ni ya. yang saya tak dapat nak sebutkan namanya satu persatu eh. Ya. Terima kasih saya ucapkan. Ai isteri saya pun ikut sekali eh. Ya. Subhanallah eh. Ya. Ada juga menengoknya. Subhanallah. Terima kasih kepada semua. Jadi saya perasan mak mutu saya pun ada eh. terima kasih mak. Moga-moga semuanya di kalangan kita semua diampunkan oleh Allah Subhanahu Taala dengan berkat selawat ke atas Sayyidina Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Terima kasih kepada semua. Okey. Oh, ada satu soalan ya. Eh? Ada satu soalan yang ditanya kepada saya di sini. Bagaimana pula yang menulis SAW atau SAD sahaja? Haa. Okey, dalam bahasa, kalau dalam bahasa Arab kadang-kadang dalam kitab-kitab uh, contoh Qala Rasulullah patut sad tulis huruf sad je eh jadi sebenarnya para ulama kita tak berminat sebenarnya dengan cara begitu walaupun yang diinginkanlah simbol tapi sebenarnya walaupun yang diinginkan adalah sallallahu alaihi wa wasallam tetapi memang setiap satu huruf itu adalah adalah dituntut sebenarnya satu huruf itu memang sangat-sangat dituntut untuk ditulis kerana ianya akan membuahkan pahala. Sebab tu sebahagian para ulama tidak berminat eh, kalau kita tulis sod saja. Eh. Ha. Jadi kalau kita fahami begitu, sama juga lah kalau contoh Nabi Muhammad, lepas tu kita tulis S A W. Mungkin kita tulis bahasa Melayu kan? Kita tulis Sallallahu Alaihi Wasallam wa tu kita tulis S A W. Nak ringkas. Ha. Rugi ya, eh? rugi sebab setiap satu huruf itu membuahkan pahala. Walaupun dalam kitab-kitab dibincangkan kalimah bahasa Arab itu. Namun moga-moga dengan izin Allah Ta'ala orang yang tulis dalam bahasa Melayu juga. Dia tulis setiap satu huruf tu moga-moga semuanya dikira oleh Allah Subhanahu SWT. Eh. Jadi kalau tulis S-A-W saja. Ia satu seperti sama macam orang yang Arab tulis SAW. Dia hanya simbolkan dengan lafaz dengan huruf SAD. Eh. Jadi saya sendiri... Uh, secara peribadi tidak tidak berminat Menem kalau ada orang tu, dia hanya tulis S-A-W. Kalau itu, menarik, itu dia tulis Melayu, dia tulis betul Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ataupun, sallallahu alaihi wasallam. Dia kata, Allah, panjangnya Ustaz. Eh, kita bukan isunya panjang ke tidak. Isunya kita nak salawat kita itu ditulis dengan sempurna. Sebab kita menceritakan tentang manusia yang sangat sempurna. Iaitu Nabi alaihi salatu Wasallam. Eh. Sebab tu, tuan-tuan perempuan yang dirahmati Allah Bagus soalan ni eh Harapnya kalau sebelum, sebelum ni kita ketika tulis WhatsApp Ataupun tulis status di Facebook Kita tulis S-A-W je Lepas ni harap-harapnya kita tulis penuh Tulis s a l s a l l a l l a -H. Tulis biar penuh Sampai orang boleh baca salah satu Sallallahu alaihi wa alihi wa Contohnya Supaya Moga-moga -moga harapan kita setiap satu huruf itu Tak kira lah huruf Arab ke huruf Latin ke Allah Maha Kaya, moga-moga Allah membalas setiap satu huruf itu dengan pahala di sisinya Allahumma amin. Dan ia juga dari satu sudut menunjukkan betapa kita memuliakan Nabi alaihi salatu wasallam dengan kita menyatakan secara penuh apa yang menjadi kebanggaan dan juga menunjukkan betapa Allah betul-betul cinta pada Nabi, kita tulis betul-betul penghormatan sebut dengan menyatakan sallallahu alaihi wa alihi wassalam. Jadi saya mengharapkan begitulah eh kalau ada yang lepas ni tulis SAW ah ha, terpulanglah. Ha, kalau kalau rugi lu lu, lu lu punya pasal lah kan. Kita dah bagi tahu kalau rugi ter dapat pahala elok dah apa namanya kita bagi tu tapi tak nak dia kata panjang lah, letih lah ya. Terpulang kalau masing-masing rasa nak rugikan diri sendiri ya terpulang. Moga-moga ha, ha. tidak adalah ya. Moga-moga kita harapkan semuanya semuanya penuh menulisnya. Eh? Oh, okay. Terima kasih kepada soalan yang bertanya. Lepas tu ada lagi. Nak tanya berapa banyak selawat kita baca sehari bagi mereka yang baru nak mula berselawat dalam sehari. Ada yang beritahu 300 kali. Eh? Okey, 300 kali ini kata para ulama kita itu adalah sekecil-kecil bilangan bagi nak menyatakan orang itu banyak berselawat. Maksud dia kalau dia berselawat seti setiap hari kurang daripada 300 kali, dia masih dianggap orang yang kurang berselawat. Tapi kalau dia start berselawat 300 kali sehari, maknanya dia sudah dianggap orang yang banyak berselawat. Cuma orang yang banyak berselawat pun banyak macam kategori. Uh, siapakah kategori yang paling rendah sekali di kalangan orang yang banyak berselawat? Iaitu kalau orang itu hanya berselawat 300 kali. Eh? Jadi, macam mana saya nak start, baru nak start ni? Okay, kalau baru nak start, saya cadangkan kalau berasa nak terus 300 macam hui ambil masa kan? kita kita buat sebagai contoh uh, sekurang-kurangnya kita try 200 kali dulu 100 kali kita buat belah pagi lepas main subuh tu kita selawat kepada Nabi 100 kali kemudian lepas maghrib kita selawat kepada Nabi 100 kali berasa okey, tiap-tiap hari pun sedap je okey, lepas-lepas tu kita boleh tambah di tengah-tengah tu lepas asar ke dengan ataupun lepas main zuhur ke kita tambah lagi dengan dengan selawat-selawat ke atas Nabi tapi kalau boleh peringkat awal kalau berasa takut nantikan kang uh, sekali tu je lah tiga tu kali lepas tu besoknya tak selawat dah uh, jadikan kalau contohnya sebagai orang kata apa sebagai permulaan lepas subuh 100 kali lepas uh, maghrib 100 kali ya eh. sambil sambil kita tu kita berselawat apa saja bentuk selawat eh tak kisah kita nak baca selawat yang pendek ke selawat yang panjang ke nak baca selawat yang kita baca masa tahiyat akhir tu ke ia tu pulang silakan yang penting moga-moga kesemuanya InsyaAllah akan menjadi sebab untuk kita menjadi orang yang banyak berselawat ke atas Nabi alaihi salatu wassalam, Eh. Kemudian kita tengok soalan yang seterusnya. Oh, Ustaz Azhar Abdullah eh, pun ada. Eh. Ha, ni kenalan ni. Eh. Kemudian okay. oh, Ustaz Muhdi yang tanya tadi. Eh, bagaimana nak menulis SAW atau SOT sahaja. Eh. Ha, tak perlu. Eh. tulis biar penuh. Eh. Sallallahu alaihi wa alihi wassalam. Biar kita tulis dengan penuh penghargaan eh, atas dasar penuh kecintaan kepada Nabi alaihi salatu wassalam eh. Baik, seterusnya kita tengok ada tak lagi soalan. Boleh saya terangkan makna selawat yang ke-13 dan yang ke seterusnya. Okey, kalau kita tengok selawat yang kita baca tadi, selawat yang ke-13. Oh, selawat yang ke-13 ni bermaksud kita tengok eh, Allahumma ja'al salawatika wa rahmataka wa barakatika ala sayyidil musallin wa imamil muttaqin. Wa qatamin nabiyyin abdika wa rasulika imamil khair wa qaidil khair wa rasulil rahmah. Allahumma ba'asuhu al-maqam al-mahmud al-lazi yagbituhu al awaluna wal-akhirun. Kalau kita tengok maknanya lebih kurangnya, maksudnya, Ya Allah, jadikanlah salawat-salawatmu, Ya Allah. Jadikanlah rahmatmu, Ya Allah. Jadikanlah keberkatan-keberkatanmu, Ya Allah. Jadikan ianya diberikan kepada ketua bagi para rasul. Imam bagi orang-orang yang bertakwa. Penutup bagi seluruh kenabian, hambaMu dan juga RasulMu yang merupakan ketua segala kebaikan dan merupakan penghulu kebaikan dan merupakan Rasul bagi rahmat, Rasul yang membawa rahmat. Ya Allah, bangkitkanlah baginda. Eh. Allahumma, okay, cuma dalam buku kita ni, buku bercetak kita, dia tulis Allah saja. Eh. Jadi ada tertinggal huruf mim tu, eh. Allah bukan Allah saja, Allahumma. Jadi dalam buku cetakan nafah ilahiyah kita ada sedikit tertinggal huruf lagi itu pada huruf mim eh. Jadi kita baca Allahumma ib'asul maqam al mahmud. Ya Allah, bangkitkanlah baginda iba'asul, utuskanlah kepada baginda akan kedudukan yang terpuji. Yaitu kita memohon kepada Allah agar Allah memberikan Nabi al maqam al mahmud. Apa dia al maqam al mahmud? Yaitu syafaat terbesar eh. Syafaat terbesar di hari kiamat. Iaitu semua para Nabi tak berani nak minta syafaat ini kepada Allah Ta'ala. Iaitu meminta supaya dimulakan soal jawab, dimulakan hisap supaya orang yang ke syurga boleh terus ke syurga. Eh. Jadi semua Nabi-Nabi kata bukan saya lah orang nak minta syafaat yang terlalu besar ini. Jadi akhirnya yang meminta syafaat ini kepada Allah secara langsung adalah Nabi SAW. Wassalam. Jadi syafaat al-uzma atau syafaat yang terbesar ini dinamakan sebagai al-maqam al-mahmud. Sebab orang dah tak daya dah tu. Semua orang dah tak tahan ni. Ya. Ber, berada di padang mahsyar dalam keadaan uh, tak tahulah berapa lama masa mereka berada di padang mahsyar. Ratus tahun gamaknya. Dalam keadaan matahari betul-betul atas kepala. Semua dah tak daya. Orang Islam pula kata Nabi Alis, kata Syekh Husri bin Rushdi guru kami. Umat Nabi Muhammad pula. Mereka berada di padang mahsyar tersebut berada di bawah naungan arash Allah. Ha, mereka berada di bawah naungan arash Allah. Sebab kata Syekh Husri, Nabi pernah bersabda tujuh golongan yang mendapat naungan arash pada hari tadi lagi naungan sebut iaitu uh, naungan apa namanya orang banyak uh, tujuh golongan tu macam-macam lah pemimpin yang adil lelaki yang jantung hatinya ter, tertinggal di masjid begitu dekat dengan masjid antaranya adalah wa tahabba fillah ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi dua orang lelaki mereka bercinta, mereka berkasih sayang, bertemu pun kerana Allah, berpisah pun kerana Allah. Lalu kata Syekh Husri, Nabi sayang kepada kita semua dan kita juga sayang kepada Nabi. Jadi sebenarnya kita dan Nabi adalah dua orang yang saling sayang menyayangi kerana Allah. Kita bertemu pun kerana Allah, berpisah pun kerana Allah. Jadi maknanya oleh kerana kita semua sayang Nabi dan Nabi memang sayang kita, maka semua umat Nabi, kata Syekh Husri bin Rushdie, dengan hadis ini, beliau memahaminya, bahawa ini menunjukkan semua umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak kira kaki maksiat tak kira siapa yang dia mati sebagai seorang muslim dia sayang nabi memang semua umat nabi sayang nabi dan nabi pun sayang kepada semua umatnya maka manusia yang berada dalam golongan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam umat Nabi Muhammad semua kita insya-Allah akan berada di dalam naungan arasy tapi orang lain dah tak daya dah orang lain dah tak tahan panas apa semua jadi mereka pun meminta akhirnya dengan Nabi. Maka Nabi pun sujud di bawah arash. Nabi memohon kepada Allah agar Allah memulakan soal jawab hisap. Supaya dengan sebab hisap tu yang ke syurga dapat terus ke syurga. Maka akhirnya Allah menerima permintaan Nabi. Maka ketika itu semua semua manusia dan jin memuji Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kerana Nabi lah satu-satunya yang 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 akhirnya berjaya memohon kepada Allah agar dimulakan soal jawab. Jadi tak kira muslim, tak kira bukan muslim, tak kira manusia atau jin, semua puji Nabi, semua rasa seronok sebab Nabi telah berjaya, Nabi telah memohon kepada Allah dan Allah telah mengkabulkan doa Nabi. Maka dengan sebab itu Nabi dipuji pada hari itu semua makhluk Allah yang berada di mahsyar ketika itu semuanya memuji Nabi. Maka itulah dipanggil sebagai Al-Maqam Al-Mahmud. Kedudukan yang paling dipuji kedudukan yang dipuji eh? lalu dalam dalam selawat yang ke-13 ni kita berdoa ya Allah bangkitkanlah utuskanlah baginda akan makam yang terpuji kedudukan yang terpuji yang orang yang terawal dan orang yang terkemudian semua akan dengki kepada nabi dengki dengan maksud apa yaghbid ni maknanya dengki dengan maksud bukan benci dengki dengan maksud ish kalau lah saya pun dapat ui untungnya nabi dapat kedudukan ni ish kalau lah saya pun dapat ah ha, macam tu dia dah panggil dah masa itu, panggil ribtah kita jadi nak jadi macam orang tu tapi kita tak jadi orang tu ha, dia ada beza kalau dengki ni eh meluat aku dengan orang ni sikit-sikit dia je dapat duit hmm sikit, sikit dia itu itu nama dia hasad hasad dengki tapi ribtah ni maksud dia kita kita dia ada macam alai kalaulah aku dapat alangkah bahagianya tapi dalam masa yang sama dia tidak pula benci kepada orang yang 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 terbabit macam dalam sini semua orang sebangga dengan nabi tapi dalam masa yang sama ish kalaulah saya diberikan peluang boleh minta macam nabi minta oh, bestnya tapi memang nabi saja yang dapat oh memang bestlah nabi ah ha, macam tu itu maksud dia seorang yang terawal semua orang yang bahagian terawal orang-orang yang datang kemudian semua mereka akan rasa Alangkah baiknya kalau kami pun dapat kedudukan tu dalam masa yang sama mereka juga sangat bangga dengan ketinggian kedudukan Nabi alaihi salatu wasallam. Jadi kita mohon kepada Allah agar Allah memberikan Nabi al-maqam al-mahmud eh. Kemudian selawat yang ke-13, yang ke-14, 15, 16, 17 ni kalau kita tengok selawat ke-14 ya Allah berselawatlah ke atas Nabi Muhammad sehingga dah tak ada salat dah. Berselawatlah ya Allah sehingga dah tak ada selawat dah. Sampai bila Ya Allah kami minta anda terus berselawat kepada Nabi Sampai dah tak ada selawat Adakah tak ada selawat ni? Tak ada Maknanya kita nak bagitau Ya Allah Berselawatlah kepada Nabi selama-lamanya tanpa henti Sebab tidak ada selawat tu tak wujud Maknanya dalam syurga pun kita akan memuji Nabi, memuliakan Nabi Maknanya kita minta Ya Allah Berselawatlah kepada Nabi Ya Allah sampai bila-bila Kalau nak berhenti pun Kalau dah tak ada selawat, ah, barulah Barulah tak payah selawat. Tetapi tetap akan ada selawat. Maknanya kita mohon kepada kepada Allah agar Allah berselawat ke atas Nabi selama-lamanya. Begitu juga dengan yang ke-15. Allahumma barik ala sayidina Muhammad hatta la tabqa barakah. Ya Allah, berkatilah Nabi Muhammad sampai dah tak ada berkatlah. Ada ke keadaan berkat dah tak ada? Tak ada. Berkat akan terus ada. Maknanya ya Allah, Teruslah anda berselawat kepada Nabi selama-lamanya. Kemudian selawat yang ke-16, Allahumma sallim ala sayyidina Muhammad hatta la yabqa salam ya Allah berilah uh, berikanlah salam eh. berikanlah keselamatan ke keamanan ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai bila sampai bila dah tak ada keselamatan dah. Selagi ada selamat ya Allah berikanlah keselamatan kepada Nabi Ha, sampai bila ya Allah? Sampai dah tak ada selamat. Tapi ada ke tak ada selamat? Selamat akan terus ada sampai bila-bila. Memang kita nak kata, Ya Allah, teruskanlah. Ya Allah, sentiasalah anda bers memberikan keselamatan ke atas Nabi SAW. Sama juga dengan hadis yang ke-17 atau selawat yang ke-17. Allahumma arham sayyidina Muhammadan hatta la tabqa rahmah. Ya Allah rahmatilah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai dah tak ada rahmat dah. Ya Allah selagi ada rahmat selagi itulah anda berselawatlah anda ya Allah kami mohon agar anda terus berselawat terus memberikan kerahmatan kepada Nabi. Sampai bila? Sampai bila dah tak ada rahmat. Cuma ada ke satu masa rahmat dah tak ada? Tak ada akan terus akan ada rahmat Allah. Berterusan rahmat Allah ni akan ada. Sebab Nabi itu ada. Dan Nabi adalah rahmat Allah. Jadi Nabi akan terus ada sampai bila-bila. Maknanya selagi Nabi yang merupakan rahmat Allah. Kan Nabi kata, rahmatul muhdah. Saya adalah rahmat yang telah diberikan hadiah kepada kamu semua. Jadi selagi Nabi ada, selagi itu kita mohon. Ya Allah, berikanlah kerahmatan kasih sayang ke atas nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam selama-lamanya. Itulah yang dimaksudkan dengan selawat yang ke-14, 15, 16 dan 17. Alhamdulillah bil alamin. Saya kira itu saja mungkin ya. Eh, soalan yang uh, dapat saya kongsi kepada tuan-tuan dan saya juga mohon kemaafan kalau ada soalan-soalan lain yang yang ditanya dan tak saya tak sempat nak jawab uh, dengan sebab masa kita yang agak agak terbatas tak dapatlah saya kalau ada apa namanya soalan-soalan lain saya mohon kepada yang bertanya untuk me, me bertanya semula pada pertemuan kita yang akan datang. Saya mohon maaf ya sebab masa kita agak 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 packed uh, dan kebetulannya ada beberapa urusan-urusan yang lain. Tak dapat saya menjawab semua soalan, saya mohon kemaafan. moga moga Allah Taala memberikan kebaikan dan kerahmatan kepada kita insya-Allah. Insya-Allah uh, kelas kita yang seterusnya iaitu pada hari Sabtu. Esok insya-Allah kita cuti sebentar, kebetulannya saya ada urusan. Insya-Allah kalau tak ada arah melintang hari Sabtu kita bertemu semula pada kelas yang seterusnya insya-Allah. wa taala. Jazakumullahu Khairat. Terima kasih kepada semua dan dalam masa yang sama marilah kita menangguhkan majlis kita dengan kita berselawat ke atas junjungan mulia Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan selawat yang telah diambil sumbernya daripada selawat Sayyidina Al-Imam Asy-Syafi'i. al imam asy syafii رضي الله تعالى عنه وارضاه. اللهم صل افضل صلاة على اسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون اللهم صل افضل صلاه على اسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون اللهم صل افضل صلاة على اسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عداد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.